menyebutkan kerajaan Kisra. Ha, pasti tak ada lah ni. Ha? Dan surat bila sampai kepada Raja Kaisar, iaitu Raja Rom, dan Allah SWT ketika sebut Raja Rom, nama dia Herakle. Herakle dalam bahasa Melayu kita Hercules. Ha, Hercules tu, kita Hercules apa dalam TV tunjuk hak yang perang-perang tu. Nah, Hercules sebenarnya raja. Ha? Hercules ni bila dia dapat saja surat Rasulullah, dia simpan elok-elok. Dia simpan, bahkan dia wasiat pada generasi-generasi dia, kepada anak-anak cucu dia. Disebabkan dia simpan surat Rasulullah, maka Allah Ta'ala pelihara kerajaan Rom ni. Nah, kerajaan anggapan Herakle ni, Allah Masalli Alaihi Muhammad. Dan kemudian Allah Masalli Alaihi Muhammad, hadis yang ke-93, yang kedua terakhir insyaallah, qala an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama kana idza dakhala al-khala'a naz'a qatamahu. Anas bin Malik melaporkan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dinai, baginda menangkalkan cincinnya. Baik, dalam hadis ni Allah sallallahu alaihi Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau nak masuk ke dalam bilik air, Nabi akan tanggalkan cincin yang ada Muhammad Rasulullah tadi. Ha? Allah Masalli Alaihi Muhammad. Kenapa? Nak menghormati, nak jaga nama Allah dan juga nama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, Allahu Akbar. Di sini kata Syekhuna, Allah Masalli Alaihi Muhammad, faedah ialah ijlalu wa ihtiramu kulli syai'in maktubin alaihi zikrullah. Memuliakan serta kita mengagungkan sesuatu benda yang tertulis di atasnya zikir Allah Subhanahu Wa Taala, nama Allah. Contoh orang perempuan ada rantai. Rantai itu diukir itu contohnya subhanallah, bismillah ke apa-apa ke. Jadi kalau nak masuk tandas, masukkan ke dalam baju. Nak masuk ke dalam baju, simpan elok. Dan lagi elok kalau kita boleh letak elok, tak elok. Tapi takut nak curi dah pula. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi simpan elok-elok, jangan dimasuk ke dalam tandas. Wujubu siyanati ma kutiba alaihi zikrullah. Wajib kita jaga benda yang tertulis nama Allah dah tu. Contoh apa-apa saja. Kitab kita ada nama Allah, maka simpan elok, jaga elok, wajib. Kenapa? Menjaga nama Allah Ta'ala sebut. Contohnya kalau kita ada apa bahan, cincin ke, dan satu lagi di rumah kita orang bagi hadiah plak. Nah, plak yang tulis Bismillahirrahmanirrahim tu, macam sijil, tulis Bismillahirrahmanirrahim, jaga elok-elok. Kenapa? Kita menjaga nama Allah dalam tu. Baik, yang terakhir dalam bab ini, Allahumma salli ala Muhammad, qala an ibni umara qala ittakhadha rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama khataman min wariqin fa kana fi yadihi thumma kana fi yadi abi bakr wa yadi umara thumma kana fi yadi uthman hatta waqa'a fi bi'r aris naqshuhu muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar berkata, rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta dibuatkan satu cincin daripada perak. Cincin itu dipakai dari baginda. Lepas bagi dua orang, cincin itu berpindah tangan ke Abu Bakar, kemudian ke tangan Umar, kemudian ke tangan Uthman, sehingga akhirnya dia jatuh ke peringkat Aris dan letak dekat pada Kubah. Ukiran pada cincin itu adalah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Yang ini nak tunjukkan bahawasanya cincin Rasulullah yang ada Muhammad Rasulullah itu, bila Rasulullah wafat saja, Sayyidina Abu Bakar ambil alih, jaga. Ha? Jaga elok-elok. Bila Sayyidina Abu Bakar wafat, Sayyidina Umar pula ambil jaga. Ha? Bila Sayyidina Umar, apa nama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jaga, dah wafat, kemudian diambil alih oleh Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Sewaktu cincin tu dijaga oleh Sayyidina Uthman, dan satu ketika Sayyidina Uthman tengah duduk di apa nama, di satu telaga namanya Bi'ri Aris, dekat Kubah, dekat dengan Masjid Kubah. Nah, Allah Akbar. Bila duduk situ, cincin tadi ketika Sayyidina Uthman tengah basuh tu, tiba-tiba jatuh dalam telaga. Ha? Allahu Akbar. Dan Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu berusaha mencari cincin tu selama tak silap saya 2 tahun. Nah, cari betul-betul surat angipa cincin. Sebab apa? Sebab dia takut sangat pesanan Rasulullah dulu. Ha? Allahu Akbar. Kata Rasulullah, wailun lil arabin min syarrin qad iqtarab. Celakalah bagi orang Arab dengan keburukan yang hampir dekat. Itu pada dia Rasulullah nak bagi satu isyarat bahawasanya di akhir zaman nanti, bila mana zaman Sayyidina Uthman, akan timbul fitnah yang sangat dahsyat. Nah, maknanya bila hilang cincin Rasulullah tu, maka hilanglah kekuatan yang ada pada Sayyidina Uthman. Allahumma salli ala Muhammad. Dan sebab tu Sayyidina Uthman cari semua-semua cincin tu dalam telaga tu sampai 2 tahun lamanya. Saya, kalau tak silap saya, nanti saya rujuk balik berapa lama tu. Allahumma salli ala Muhammad. Dan dalam hadis ni, Allahumma salli ala Muhammad, faedah yang kita boleh ambil ialah syiddatu hubbi sahabati li athari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
nak tunjuk betapa cinta sangat-sangat para sahabat ni terhadap bekas Rasulullah ataupun kesan Rasulullah. Mereka jaga bagi rapi semua rambut apa cincin Rasulullah SAW. Yang kedua ialah jawazu tabarruki bi athari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Harus kita bertabarruk, maksudnya mengambil berkat dengan kesan Rasulullah. Seperti bekas Rasulullah, rambut Rasulullah, baju Rasulullah dan sebagainya. Yang ketiga ihtifadhu sahabati bi athari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'dihha mawjudun hatta yaumina hadha. Para sahabat cukup menjaga bekas ataupun kesan Rasulullah dan sebahagian daripada kesan Rasulullah, peninggalan Rasulullah tu masih ada sehingga zaman kita sekarang ni. Kebanyakannya ada di Turki. Mereka sebut di satu tempat namanya Tok Kapi, Muzium Tok Kapi tu. Di Mesir ada sebahagian, ada pedang Rasulullah, ada rambut Rasulullah. Saya tak pernah tengok lagi, cuma tengok gambar aja. Allah Subhanahu Wa Taala. Yang saya pernah tengok rambut Rasulullah surat. Tu pun dekat satu makam, nama makam Al-Imam Sayyidi Ahmad Badawi. Nah, Sayyidi Ahmad Badawi ini pengasah ataupun kalau kita nak kenal dia dalam masyarakat Melayu kita ni selalu selawat dengan selawat Badawi. Yang selawat dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar. Itulah saya tak ingat habis. Kalau dilagukan ingat insya-Allah. Nah, Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aryaq. Selawat tu diasaskan oleh Sayyidi Ahmad Badawi. Nah. Baik, dalam hadis ini ditunjukkan bahawasanya para sahabat Nabi cukup menjaga kesan peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habis dekat itu insya-Allah kalau ada masa lagi nanti kita akan masuk pada bab ma jaa fi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Itu bab pada menyatakan Nabi memakai cincin di sebelah kanan. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ارزقنا محبة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم ارزقنا متابعه النبي صلى الله عليه وآله وسلم قولا وفعلا وعملا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.